cantiknya basikal dia. Hah? Jenis apa ni ayah beli ni? BMX lah. BMX. Yang korang punya ni? Rally. Rally. Wah, laju tak ni? Laju. Lepas ni korang ikut ayah pergi office, korang naik basikal je. Nanti kena kejar dengan anjing. Yelah. Korang kayu lah laju-laju. Break. Nanti jatuh. Jom kakak dan pergi. Pergi sekolah ni. Tak payah lama bayar transporter dah. Naik basikal je lah.